Hello, so sekarang ni Akil ada di Indonesia and permainan ni tengah viral, tengah viral ya di Indonesia, namanya Lato-Lato. So ada, kita ada adik ni, nama adik ini ialah adik Agus. Dia pakar dalam PhD PhD Lato-Lato, dia sangat pakar main benda ni. So adik cuba main dek? Macam mana mainnya dek? Ha, macam tu. Main ketuk-ketuk. Macam tu lah sampai ke malam. Terima kasih. Adik ni kita suruh follow TikTok kita, dia follow ya. Dia subscribe sekali. Ha, korang pergilah follow sekali kalau nampak video ni. Okay, so main dia. Kita cuba main eh. Adik tolong judge eh. Okay, macam ini. Kenapa dek? Kenapa dek? Ha, tengok, tengok. Ha, lagi TikTok dek. TikTok dek. TikTok. Okay. Macam ini masukkan jari kita. Lepas tu macam mana dek? Kita pula memang. Oh, macam tu. Macam ni. Kena diri kot. Betul. Satu, dua, terkena kakak. Dia pendek sangat ni. Satu, dua, tiga. Asal dia tak bergerak. Macam ni. Ha. Satu, dua, tiga. Teka. Dah lah, kau malu.